Swab test cucuk apa? Nak cucuk hidung? Saya nak cucuk hidung? Okay. Tak tahu lah, agak-agak tak nangis lah. Swab test. Tahu swab test. Nak jumpa doktor sangat kan? Kalau Raisa dah lebih seminggu dia batuk sebenarnya. Tapi dia batuk dia malam je. Kan? Saya batuk malam nak tidur. Apalah, kita check lah. Agak-agak tak ada apa-apa. Result kejap je, 15 minit. Kita tunggu lah. Jom. Kita menunggu. Oh ya. Saya masih menunggu. Saya nak buat apa ni? Tengok doktor. Macam mana? Cucuk hidung? Tak takut? Good. Belum lagi. Sabar ya. Dah siap? Ambil. Lepas tu tunggu luar. Tunggu dalam panas. Tak panggil. Dia kena tunggu luar. Tunggu dia panggil. Dia kot. Tunggu panggil kot. Boleh ya? Tengok doktor. Nah, doktor ada situ. Aisyah nak buat apa? Macam ni. Macam ni tak boleh? Macam ni. Oh, doktor. Buat apa? Doktor nak lukis. Tu lukis. Nama Aisyah tu. Nama Aisyah. Aisyah nak cucuk hidung ni. Nak? Tak takut? Oh, bagus. Tak takut. Mana hidung? Cucuk kat mana? Oh, okey. No nangis ah. Apa? Sabar. Doktor tengah isi Aisyah punya. Macam mana? Ha? Nombor telefon. 014 61. Ha? Dia tak demam, dia batuk bila nak tidur malam je. Ha? Waste boleh? Oh, bayar sini kan? Bayar sini. Bayar terus? Syah, tengok sini. Sakit ke? Tak sakit lah. Tunggu kejap 15 minit. Boleh? Hei. Tak boleh mata. Baba simpan tu. Okey, Baba. Nak ke mana tu? Syah, duduk sini. Duduk. Tak boleh angkat berat. Syah,
Buat apa tu? Asyik nak tanya doktor. Tanya doktor. Nak buat ni? Sini. Tengok. Wah, Aisyah dah tinggi. Oh, ni apa lu? Good. Ni je. Ni. Duduk. Tunggu ya. Tunggu ya. Okey. Nafas ya. Nafas. No, ambil. No pegang. Sedut je. Sedut. Dia tercabut. Nafas macam biasa. Boleh. Bisa astronaut? Nafas. Macam nafas. Nafas. Good girl. Good girl. Good girl. Nah, beda ya. Kejap ya. Nafas ya. Okay. Good girl. Sabar ya. Jangan banyak nak habis dah. Okay. Tutup hidung, tutup mulut. Tutup mulut. Đấy. Dầu diên à, này có diên ăn cắp. Đấy. Dah hot dah lah sayang. Nah lah sayang. Nah siap dah. Oi. Si hu. Si hu kẹt một cái bụng. Em còn nhiều nha. Blue color the water. Okay. Si hu. Si hu. Si hu. Doctor. Warna ha? Dah habis? Dah habis. Dah saya pakai loceng ya?